Sultan Selangor menggesa semua ahli politik berhenti daripada amalan mencaci dan sebarang tindakan yang boleh menjejaskan keharmonian masyarakat. Sebaliknya, titah baginda tumpuan perlu diberikan kepada usaha memajukan kehidupan rakyat dan memakmurkan negara. Menurut Sultan Sharafuddin, tindakan ahli politik yang menggunakan kata-kata kesat dan biadab menunjukkan ketika ini perasaan hormat mereka kepada institusi diraja semakin terhakis. Sikap biadab mereka ini telah melangkaui batas-batas dan nilai kepribadian orang Islam dan Melayu yang sering dipelihara. Kemana hilangnya budi bahasa? Ini bukan budaya kita, khususnya orang Melayu, untuk menghina sesiapa pun, khususnya di khalayak ramai. Ingatlah, jangan kerana kita menyangka bahawa kita cukup popular di kalangan rakyat sehingga bertindak mempelekehkan sesiapa. Tidak saluan dengan fahaman politik masing-masing. Malah sanggup pula hadir ke negeri Selangor dengan melemparkan cacian melampaui batas. Batas. Kau sudah melampaui batas. Tidak baginda begitu. Mufti Pulau Pinang, Al-Fadhil Wan Salim Wan Muhammad Nur berpendapat tindakan Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengislamkan saudara baru tidak perlu diperbesarkan sehingga menjadi sebuah polemik. Bagaimanapun, Wan Salim berpendapat untuk mengelak sebarang kontroversi, tugas mengislamkan mana-mana saudara baru seeloknya diserahkan kepada pihak lain. Pada masa sama, tokoh agamawan berkenaan berkata ada kemungkinan Anwar bertindak sedemikian tanpa dirancang lebih awal atau dia mendapat permintaan daripada pihak tertentu pada hari kejadian. Sebelum ini, Dewan Perhimpunan Cina Kuala Lumpur dan Selangor menyatakan rasa kesal atas tindakan Anwar mengislamkan seorang pemuda secara terbuka di Masjid India Klang baru-baru ini. Dakwa NGO itu lagi, perkara itu menunjukkan bahawa Anwar kurang sensitiviti agama. Sementara itu, Wan Salim pula berkata tugas mengislamkan seseorang boleh dilakukan oleh pihak lain termasuk pihak berkuasa agama sesebuah negeri atau NGO yang terlibat dalam kegiatan dakwah. Dia juga berharap kejadian pada 18 Ogos lalu tidak menimbulkan sebarang keresahan dalam kalangan masyarakat berbilang kaum di negara ini. MIC mempertahankan tindakan mereka mengadakan majlis keagamaan ibu pejabat parti berkenaan baru-baru ini. Bagaimanapun, MIC berkata majlis tersebut bukanlah mencampur adukkan ritual sesuatu agama termasuk Islam, sebaliknya dibuat dengan peraturan yang tertentu. Timbalan Presiden MIC, M. Saravanan, berkata tindakan tersebut adalah bukti bahawa parti itu terbuka untuk semua kaum India yang menjadi penganut sebarang agama di negara ini. Ini ahli MIC terdiri daripada penganut semua agama, maka anda tidak ada untuk kami mengadakan majlis pencatatan dengan upacara agama Hindu saja. Bagaimanapun, ahli MIC yang beragama Islam dan Kristian nak mengambil bagian dalam majlis tersebut jika majlis diadakan dengan upacara agama saja. Saya percaya adalah salah-salah bagi MIC jika dengan tidak mahu acara agama lain termasuk Islam dalam majlis itu. Kata beliau begitu ketika diminta mengulas tuduhan beberapa netizen di media sosial bahawa MIC mencampur adukkan upacara Islam dan Hindu. Ia melibatkan majlis pecah tanah sebagai permulaan pembinaan bangunan baru MIC. Ia diadakan pada 21 Ogos lalu dan ditularkan sehari dua ini.